The Federal Communications Commission blocking all new foreign-made drones and components over concerns the equipment poses an unacceptable risk to national security. No kidding. That includes the world's largest drone maker, China's DJI. Join me now Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sambungan kepada episode kedua dalam Sembang Sains FSTU Uh, sebelum ni kita membincangkan bagaimana drone uh, digunakan dan kita membincangkan juga isu adakah drone menggantikan sektor pekerjaan manusia dan apabila membincangkan drone dalam sektor pekerjaan kita juga akan melibatkan isu-isu keselamatan okey sebagai contoh FCC stand for Federal Communication uh, Commission di Washington uh, sebenarnya telah ban drone Okey. Jadi untuk mengulas isu ini dengan lebih lanjut sama saya Dr Azuan. Okey Dr Azuan, cuba Dr. ulas mengenai drone yang telah diban oleh FCC. Macam mana isu ini? FCC ya? Eh, Dan daripada mereka dia telah tambah tambah baik daripada list dia lah. Maknanya hmm. dia ni dia ada list of apa barang-barang yang telah diban daripada negara itu. lah. Okay. Bukan saja drone termasuklah alat komunikasi dan lain-lain mm -hmm. mm -hmm. dan termasuklah juga drone dan drone ni pun uh, bukan semua yang dia ban lah uh, sebagai okay. contoh okay, okay. Uh, drone buatan Amerika boleh uh, mm -hmm. selalunya yang dia ban adalah daripada luar uh, mm, daripada baik yang baik. daripada dia import lah uh, contoh brand, brand Amerika contohnya uh, Parrot okay. dia ada uh, drone yang made in US uh, mm -hmm. tetapi biasanya uh, orang tak berapa kena sebab harga okay. dia pun boleh tahan lah kan. Yeah. Jadi kita lebih prefer drone daripada China contohnya DJI hmm. dan sebagainya yang harganya lebih compatible lah yang hmm. kita boleh mampu milik lah kan. Jadi biasanya drone-drone ni yang di di ban oleh FCC. Okay. Sebab alasannya adalah faktor keselamatan lah. Jadi biasanya Uh, sebab apa uh, drone negara dia boleh negara lain tak boleh uh -huh. uh, faktor bila sebut pasal faktor keselamatan uh, kita boleh faham yang bila dalam bidang cyber security ni kita namp daripada view situ uh -huh. kita nampak dia berkaitan dengan data okey betul uh, data sebab kalau kita biasa pakai DJI ataupun drone-drone biasa aa uh -huh. uh, orang biasanya ada fungsi cloud Okay. bila ada fungsi cloud tu maknanya apa sahaja yang kita tangkap, kita hmm. rakam dia akan ada copy of that image selain daripada disimpan SD card hmm. dia akan simpan juga dia punya backup dekat cloud. Okay. jadi okay. bila simpan kat cloud kita tak tahu cloud tu duduk kat mana. Hmm. jadi mungkin pihak kerajaan mereka risau tentang ialah data tu kat okay. mana mungkin Uh, tentera dia sendiri guna yeah. mungkin data tu pun tak simpan kat negara dia simpan Betul. kat luar, jadi yeah. itu antara alasan dia lah, uh -huh. uh, sebab apa dia ban certain-certain brand, sebab dia yeah. tak dapat nak justify kat mana cloud tu berada okay. uh, dan sebagainya, yeah. mungkin ada brand yang dibenarkan, mungkin sebab dia tak ada features-features yang macam tu Ha, hmm. jadi itu antara antara risikolah sebab saya sendiri pun tengok uh, banyak pihak berkuasa negara kita pakai drone-drone yang betul? macam tu betul. tanpa mengira risiko-risiko yang dihadapi. Betul, betul, ha, betul, betul. jadi benda-benda tu yang kita perlu take note lah. Uh, sebab bila berkait dengan data ni dan cloud memang susah hmm. nak tahu uh, kita simpan kat Kesamatan. mana. Uh, biasa hmm. kalau saya bagi analogi cloud ni dia macam kalau kat rumah kita ada setumpuk air kan. Hmm. Lepas nah, tu nanti bila kena panas air itu akan meruap jadi awan. Betul. So boleh tak kita tahu awan mana air kita Dengan tu? Asal ha, oh, yang ke kan? rumah kita tu awan yang mana satu betul tak, betul tak betul. boleh kan? Macam tu data kita. Oh, Okey. Hmm. Okay. So data kita dah masuk cloud. Okey, kita boleh tunjuk tak cloud mana yang server mana yang simpan data kita tu? Memang susah. Okay. Hmm. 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 Jadi itu antara faktor yang saya nampak. Fahamlah. Jadi selain tu juga efficiency block sebab bateri spesifikasi. Okey, uh, sebab dia kata bateri uh, mestilah yang bateri betul-betul dibuat untuk drone sahaja dibenarkan masuk. Okey. Uh, sebab okay. isunya saya nampaklah sebelum ni kita pernah dengar kes yang berlaku di Lebanon, uh, Lubnan <laughs> eh. Yang mana banyak pejer-pejer yang meletup kan. Okay. Uh, kenapa, jadi kenapa Dr. Azlan? kalau uh, hal macam tu kenapa uh, uh, apa beza bateri drone dengan bateri uh, yang lain? Uh, sebenarnya bateri yang digunakan oleh drone dari segi, segi pemerhatian saya mm -hmm. dia banyak menggunakan bateri LiPo. Okey. Uh, okay, lipo. Uh, LiPo ni dia ada risiko untuk mengembang sebab dia dalam Pemanasan. dia ada cecair bila dia mengembang satu tahap tu dia boleh sampai terbocor tu dan boleh menghasilkan letupan ataupun okay. kebakaran lah. Jadi dia ada risiko dia sendiri sebab hmm. even lipo pun kalau nak handle kan dia ada satu beg khas tau untuk beg yang tahan kebakaran sebab dia memang ada risiko terbakar lah. Maksudnya tak boleh cas nak tinggal dia macam tu tanpa hmm. pemahatian dia berisiko tinggi. Jadi Tapi kebanyakan drone pun memang pakai lipo Uh, okay. jadi LiPo ni uh, mungkin tak tahulah uh, macam mana alternatif yang diorang boleh pakai untuk ganti LiPo ni kan mm -hmm. sebab mereka ban certain bateri macam tu kan mm -hmm. mm. jadi kalau dekat uh, Malaysia pun banyak pakai macam tu je LiPo yang biasa uh, satu sebab Uh, LiPo ni jadi pilihan sebab dia boleh keluarkan power yang tinggi tau. Uh, ah. Jadi dia sesuai lah untuk gerakkan motor drone. Uh. Okay. Yang memerlukan power uh, yang yeah, sangat yeah, tinggi. Yeah. Dia ada alternatif lain. Uh, contoh apa NIMH dan sebagainya. Ayuh. Tapi dia punya... Uh, dia punya apa, apa apa dia punya arus tu tak berapa kuat. Oh, okay. uh, jadi bila pakai kad drone dia akan jadi santai. <laughs> dia uh, tak macam, uh, lah. macam mengantuk gitu. <laughs> okay, uh, jadi okay. dia tak kalau guna untuk dia orang nak drone cepat-cepat tak sesuai lah ah. kalau mm. dalam ketenteraan kalau drone mm. pun macam tu ah. kan. <laughs> jadi bagi jadi lah, <laughs> Jadi sasaran. Okey okay. okay. okey okey. Alright. Mm -hmm. Okey. So maksudnya FCC mm -hmm. uh, dia ban untuk certain mm -hmm. certain drone mm -hmm. uh, disebabkan FCC sendiri memperhalusi beberapa mm -hmm. kriteria. Mm -hmm. okay. uh, basically uh, spesifikasi drone tu sendirilah kan. Mm, mm, okay, ini amat penting macam Dr Azwan bincangkan tadi bila melibatkan data. Kita tahulah data ni walaupun bukan drone saja walaupun uh, phone okay, kita betul. punya data mudah pun terdedah. Jadi bila drone ni uh, sudah mula diguna pakai secara meluas beberapa mm -hmm. perkara perlu dia perlu sila mm -hmm. okay. betul maksudnya sebab itulah FCC bank certain rule okey azwan okey kalau itu dari uh, dari perspektif Washington US okay. kita uh, pergi kepada uh, Malaysia lah negara kita Malaysia okey uh, pada tanggal uh, Ogos 2022, empat drone ditembak jatuh. Ni saya baca berita daripada Utusan Malaysia, empat drone ditembak jatuh di Dataran Merdeka. Okey. Bila nampak ayat tu sangat-sangat keci dan menarik. The next day, kemerdekaan tu orang dah sort seronok esok tu orang dah macam, "Eh, kenapa drone ditembak?" Jadi macam satu isu yang agak hangat pada masa itu, 2022, kalau tak silap saya. Okey, yang ini Dr. Azwan, hmm. mungkin Dr. Azwan nak ulas sedikit ke mengenai okay. drone di Malaysia? Okey, boleh. Sebenarnya kita tengok, sebenarnya pilot-pilot drone kena tahu. Sebenarnya, mm -hmm. private building adalah no-fly zone. Okay. Contohnya KLCC, orang suka tangkap gambar ya, drone true. dekat KLCC. Ya -ha. Naik daripada atas. Sebenarnya ya -ha, tak dibenarkan. Oh, okay. Kawasan tu dikonsider private building lah. So, even dia apply permit nak fly pun sebenarnya tak diluluskan sebab Uh, dia adalah own, owned by uh, macam contohlah kita rumah kita <laughs> orang fly drone atas tingkap kita mesti kita rasa tak selesa privacy, kan uh, privacy betul, betul, betul. Uh, jadi sebenarnya bangunan-bangunan uh, private uh, tak boleh fly uh, <laughs> even uh, nak fly drone pun kalau ikut regulation sebenar dia mesti 50 meter daripada orang okay. minimal, maknanya okay. kalau kita fly dalam kawasan yang sesak sebenarnya salah lah okay. Uh, okay. tak dibenarkan, okay. Okay. Uh, sebab okay. dia bawa risiko sebab drone ni kita boleh tahu walaupun kecil kalau jatuh atas orang memang sakit isu keselamatan. Ha, isu keselamatan. Lah. keselamatan. Hmm, betul. ha jadi kalau kes tembak tu saya tak tahu lah ada tembak pakai senapang <laughs> ke apa. tapi saya rasa bukan senapang sebab mungkin kawasan tu sesak kan. Yeah, yeah. Ha, mungkin dia pakai drone jammer. Ha, okay. dia ada satu teknologi namanya drone jammer tu. Aha, dia aha. macam senapang jugalah design terbacik, dia. Ha, cara kan? tapi ha, cara yeah. dia berfungsi adalah dia akan tembak high frequency dekat drone okay, tu. Okay, ha, sama okay. ada GP dia akan tembak GPS frekuensi ke apa uh -huh, supaya dia ganggu sebab drone ni dia mesti communicate dengan dia punya transmitter controller oh, tu kan. Okay. Jadi bila terputus dia akan buat dua keputusan sama dia dia turun ke bawah ataupun dia patah balik. Okay, okay. Ha, jadi biasanya dia akan ganggu signal tu sampai drone tu terjatuh ke bawah okay. ataupun dia patah balik ajalah. Okay. Mm. Mengenai uh, bagaimana mm -hmm. uh, drone itu dibusnahkan, mm -hmm. okay, itu mm -hmm. adalah antara isu yang kita mm -hmm. akan bincangkan mm -hmm. akan dengan lebih terperinci dengan lebih teknikal mm -hmm. uh, untuk episod yang akan datang. Mm -hmm. uh, jadi uh, mengulas balik apa yang Dr Azwan bincangkan sebentar tadi mm -hmm. uh, kalau ber, ber, mengulas balik okay, isu drone ditembak di mm -hmm di Dataran Merdeka tempo hari. tempoh hari dah lama dah sebenarnya. Okey. So maksud ni adalah isu keselamatan juga. Yeah, okey. Drone dekat Malaysia juga yeah. perlu melalui beberapa proses daripada pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia, CAAM, yeah. C E M, okey. Okey. Uh, saya suka setuh sikit isu ni mungkin hmm. ramai yang tak tahu hmm. jika didapati bersalah pemilik hmm. peranti itu boleh didenda di bawah hmm. Seksyen 4 Akta Penerbangan Awam 1969 hmm. yang membawa denda sehingga 500 ribu atau penjara tidak hmm. lebih 5 tahun atau kedua-duanya jadi itulah saya rasa justifikasi yeah. kenapa drone itu uh, hmm. ditembak pada yeah, masa itu pun nasib baik dia tembak je kalau dapat tangkap pilot dia ha. lah. kena denda tu. <laughs> kena denda juga hmm. ni hmm. sebab dia kalau nak fly sebenarnya dia kena apply permit. Oh, permit. Ah, uh, permit. Uh, permit. Ah, uh, dia ada spesifikasi dia. dia, ada dua dah setakat ni saya tengok uh, C A CAAM tu. Ah, betul. Dia dah start tahun ni. Jadi uh, drone yang di bawah 20 kg akan uh, kena bayar 200 setengah. Oh, okay. Di atas tu okay. dibayar bayar rm hmm, permit tu okay. untuk apply. Okay. Tapi, ada permit rupanya? Uh, ada permit. <laughs> uh, cumanya permit tu saya tengok tak ada sistem lagi lah. Mungkin oh, dia okay. uh, setakat ni kena email dekat CAAM punya Aha. tugas lah. Cara pendaftaran semua? Ya, uh, cara nak memohon dia semua cara memohon. tu. Uh. Okay. Sebab Baik. sebelum ni saya nampak ada uh, pihak yang dah buat sistem tu tapi mungkin dia dalam fasa testing dan sebagainya lagi lah. Hmm. Hmm. Mungkin, hmm. mungkin, Okay, mungkin. Okay. Jadi, uh, untuk episod yang seterusnya, kita nak bincangkan bagaimana secara teknikal mm -hmm. dari sudut pandangan akademisi macam mana drone itu boleh dimusnahkan. Mm -hmm. okay.